So besoknya ayah tanya, kenapa merah-merah ni kan? Kau gaduh dia kena marah. So Zuli nak bagi tahu yang maid pukul kan. Zuli macam kena cekik. So abang Zuli lepas tu tarik Zuli dekat dalam bilik, dia letak pisau dekat leher Zuli dengan maid tu kat sebelah macam ni. Ya Allah. Dia kata kau bagi tahu siap kau. Sampai sekarang Zuli ingat benda moment tu. Tak mungkin lah kalau dia normal, dia nak buat macam tu kat kita kan. And we're back to another episode of Night Blue Tales. My name is Fairil, And I'm Mo. and we are happy to have you guys here watching our ghostly episodes. Yeah. See, dah lama tak keluar apa ni? This is the problem. It's been a while. It's been a while. He overthinks. So we've been we're having a lot of fun with the last few episodes. Yep. And it was nice. A previous episode we had our neighbor who talked about the ghost stories of this place. Our not this particular place, but this condo Ni building. hantu. Honda. But guys, we just want to say thank you to everybody who has been subscribing and who has been watching. Yeah. We really appreciate your support because you guys have helped us grow from zero to not hero yet, but you know we're getting there. We're almost there. Almost Yeah. 1,000 subscribers. We're at 906, 900. which is okay for us right now. Oh, you gotta do your Nazi thing. Yeah, so I guess no. Anyway, you guys know how it is. Don't forget to subscribe, comment, and like Share. because every little bit helps. Anyway, Mo, you want to run a little quick recap? Okay. So Night Blue Tales, meaning goosebumps or hair raising, is inspired by a 90s anthology horror series, Tales from the Crypt. Even that one's a bit more dramatized. Here is a platform for, you balik kampung cerita hantu with your family, and this is what happens. Yeah. We're gonna tell each other at 11 p.m. after semua budak-budak dah tidur dah, and it's a campfire style storytelling. We know everybody loves ghost stories. Yes. So we want to let people, we want to allow people to be able to share their experiences on this platform. Yeah. Because we feel that sometimes when people tell their stories, macam tak percaya. But we don't judge. No. And What we say is we always believe you. believe you. Yeah, and this platform is mainly it's created because having all these ghost stories happening to you is a very lonely game. Yeah. So if you're the only one going through, who believes you? We do. Yeah, us. Okay, who do we got? We have a super special guest today. She is an actor. Yeah, She is also a comedian. yeah. Betul tak? Is that right? Okay, No, okay. no. Kadang-kadang. Okay. Please welcome Zulin. Zulin. Yay! Pada satu hari. Dah mula. Belum. Anytime. You dah ready, boleh? Yeah. Tapi hari ni I nak cerita hantu Melayu. Kita tak cerita boleh. hantu orang putih. Tak. Kita je orang putih. Semua cerita Melayu. Nampak aku gelak dah minggu dah. Thank you so much, Zulin, for being here. Terima kasih juga jemput saya. Sebab kita, I know you have a very busy schedule, but for you to come and be able to share stories, memang we appreciate lah. Very humbled. Kita pun nak satu tempat untuk meluah cerita hantu. Ya kan? Betul. Yes. Betul. Ni dia ruang dia. Betul. And we are looking forward to it. Table is yours. Yang mana cerita you nak? Mana cerita? Berapa cerita you ada? Okey, banyak. Banyak. Kita banyak. That is what we want. Zulin ni orang yang mudah Mudah dan merasa, Yeah. pergi mana-mana tempat, kalau tempat tu tak okey, kita akan shaking. Yeah. Itu maksudnya ada something wrong. Yeah. But you can Bilik maybe. ni pun macam something wrong. Kita sebab jangan. sejuk ke apa? Jangan. Sejuk. I Sebab tidur sejuk. sini. Atau sebab kita memanggil-manggil. Jangan. Di tempat dia. Jadi mubah tadi. See, this is what happens tau. Lepas orang cerita-cerita dia orang punya cerita hantu, I have to be alone. Dia ambil like, Dia tinggal seorang kan. Tapi you tahu tak, Apa bila kita cerita pasal dia ada kat sebelah kita. janganlah. Ya, betul.
Whoa, okay. I've never heard that. It's I'm first not time. ready for these Yeah. stories, Saya guys. tak pernah dengar that kind of pantang. Is it? Memang betul. Wow. Kita okay. dia tengah seronok. Oh. Kita cerita. Lagi-lagi kalau kita menambah, mesti dia kata, kau fitnah aku. Wow. Okay. So they also think we're judgmental. Okay. Great. Okay. So Zulin, you can you I mean, I don't know the way you tell your stories. Maybe you can start with the teaser. not so scary one, the teaser, Short introduction. paling simple-simple tu Simple lah. punya. Lepas tu you boleh Then balik Okay. epic punya, sorry. Tahun lepas, Zulin and husband pergi Cameron Highland. Okay, kita tahu perjalanan pergi Cameron Highland tu agak creepy sikit. yes. Memang creepy. Okay, so kita pun last minute kita pergi check in dekat satu hotel lah. Macam itu je last bilik yang ada. So dia bagi kita satu bilik lah. So kita masuk macam okey lah bilik ni, walaupun dia macam lama-lama sikit. Tapi kita tak ada terfikiran tu ke apa. Kita macam just nak sejuk-sejuk. Pergi Cameron. Okay. Lepas tu kita pun tidur. Zulin bawa adik seorang. Okay. So adik tidur dekat bilik. Dia ada 2 bilik macam tu. So dia tidur bilik sana. Kita orang baru nak tidur, dia ketuk pintu. Kenapa? Dia nak tidur sekali. Dia kata pintu bilik air terbuka sendiri. Okay, dia tidur kat bilik dia. Pintu bilik air tu terbuka. Okay. So pergi buka. So dia ingat kita orang. So dia pergi check, kita orang dekat bilik. So dia macam takut. So dia nak tidur dengan kita orang lah. So husband macam, ya ke dia ni kan, pergilah kat depan. Tak apa, pergi lepak kat depan berdua. Zulin pula main phone kat dalam bilik. Lagi sekali dia tutup pula. Serious? Ya, dia main buka tutup pintu, guys. You dengar Are you ke? Nampak? serious? Like consistent? Ya, bunyi husband dia susah sikit nak percaya. So bila dia okay, tak kelakar. Okay, jom masuk lagi. So kita orang tidur bertiga dekat satu katil tu. Bayangkan. So dia macam, aduh, aku ni pun nak bercuti potong. Faham tak benda tu potong? Bila kita nak pergi, nak pergi rehat-rehat. Dia kacau kita punya mood. So Zulin kena tindih pula malam tu. No way. Zulin tak Kan Zulin kata kalau tempat tu tak okey, Zulin akan ada. Tapi dah rasa dah boleh masuk letak. Awal-awal tu tak. Tapi bila dah start tu okey. Okay, fine. Hanya Zulin lah kena tindih. Kena tindih. Yang dua ni kena kacau. Yang bunyi tu Zulin tak kena. Okay. Oh, because you in your room but my phone. So semua kena. Semua fair. Semua Semua kena. Nanti yang Zulin tidur sampai kaki Zulin kat atas perut adik Zulin tu lantak malah. Apa betul sebab dia tindih lama betul. Ya ke? Lepas tu bunyi anjing. Panjang betul. Tak ada Betul-betul pause. kat tingkap tu. Macam aduh, potong betul lah. So memang kita orang tak cukup tidur lah. Right. So pagi-pagi tu kita nak check up terus lah. Lepas tu nak check up lambat sikit, kita terus check up, kena pergi makan strawberry lah kononnya. Memang. Tu wajib tu. Itu wajib. So nak pergi mandi. So kita kan mandi air panas sebab tempat sejuk kan, kita nak mandi air panas. So dia akan keluar wap. Betul. So dia keluar wap, adik Zulin keluar. Dia tunjuk dekat cermin. Wah. Siapa dia nampak? Siapa dia nampak? Nampak siapa? Ada tapak tangan, guys. Pesan nak mampus tapak tangan tu. Cermin dekat di dalam Bilik bilik. air. Kat bilik air. Oh, bilik air. Besar gila tapak tangan tu. Kita orang simpan gambar dia. Simpan lagi gambar dia. Oh, ya ada gambar. Ada gambar. Oh, please share. If you can share one, we put it up. Kalau simpan lagi lah. Kalau ada lagi lah. Tapak tangan tu besar. Kita macam, tapak tangan siapa kat atas tu? Tak tahu. What is that? Tapi you see the macam the nguap apa the steam kena tu, atau tapak dia memang just like you can see the It's a handprint. Macam tu patut dia ada wap tu. Dia bau timbul. Yang tadi masa dia tak ada wap tu, dia tak timbul. Oh wow. So kita macam tak kelakar. So Memang tak. I pun takat-takat gambar, post dekat TikTok dan benda tu viral. Oh ya ke? Benda tu viral kat TikTok sampai keluar dekat media semua. Wow.
Sebab ramai juga orang atau netizen yang komen dia pun melalui pengalaman yang sama. Kita tak cakap hotel tu, mungkin bukan hotel tu, mungkin daripada perjalanan tu dia boleh ikut kita kan. Tapi hotel mana? Tak boleh mention sebab kita tak tahu benda tu datang dari mana. So kita tak boleh claim hotel tu yang creepy ke, mungkin perjalanan tu pun memang kawasan lah. Kawasan tu dia. Lepas tu kita nak turun nak balik tu, betul-betul ada belalang, apa panggil apa? Grasshopper. Bukan. Cricket. Kalau Praying sihir-sihir mantis. ni yang panggil Oh, apa? praying mantis. Yeah. Kan? Kalau apa dia? Man, we're getting this all wrong. What? Apa belalang kalau sihir tu kita panggil apa? Oh, Pelesit. Pelesit. Oh. That's right. Pelesit betul-betul atas bumbung kereta. Oh, wow. Dia ikut tak tahu dari mana. Alright. Kita tak tahu dia ganggu kita tu memang dia dah ikut kita ke, dia apa ke. Sebab Zulin ni memang ada gangguan daripada dulu. Zulin sakit lama sangat. Oh, ya ke? Even Masih muda-muda dulu. kita tak pernah belum 100% sembuh lah sebab dia makan masa. Sebab kita tak tahu, kita jumpa perubatan ni begini, kita perubatan begini sampai kita decide untuk kita nak try untuk berubat sendiri lah. Right. Kita belajar macam mana berubat diri sendiri. Kalau tidak, sampai bila kita nak jumpa ustaz ni, lepas tu dah hilang sekejap, dia datang balik kita jumpa ustaz ni pula. You know? Sampai kita belajar sendiri macam mana nak protect diri kita lah. Okay. Wow. So itu So lepas you nampak pelesit tu, you guys halau dia ke? sebab benda tu pun memang kita selalu nampak. Even dekat rumah ke, kat mana-mana ke, dia akan sentiasa ada. Kita orang makan dekat hotel pun ada ikut macam tu. Wow. Yang hotel 5 star tau. Wow. Sebab tu kita nak salahkan tempat tu ke, atau memang kita ke, kita tak tahu. She's the first guest that's seen a Pelesit. Pertama, Pelesit. first time. Mungkin ada yang bijak pandai ni, mungkin ada orang dia tahu kan, dia boleh tengok, dia boleh ni kan. Kita tak tahu, mungkin ada penonton-penonton ke dia tahu kan. Kalau tengok Zulin, ada satu kali tu yang paling Zulin takut. Masa tu Zulin tengah shoot dengan Astro, satu program tu, Zulin jadi juri. Lepas tu ada penonton kan kat depan. Dua makcik tu dia muntah. Dia keluar pada tu, dia muntah, dia tengok Zulin, dia dah tengok Zulin. Zulin, you pergi berubat Zulin. Dia muntah-muntah. So kita punya director, kita punya takutlah kan, asal dia muntah-muntah kan. Dia kata benda tu kuat sangat. Dia kata Zulin pergi berubat. Without dia bagi tahu kita sakit apa ke. Kita apa, maybe dia tak boleh ubatkan. Tapi dia mungkin dia boleh rasa ke apa. So kita jadi apa? Makcik ni tak kakak, aku dah beri seorang-seorang. Macam tu. So start daripada tu kita terfikir-fikir. So termuntah tengok aku ni buruk sangat ke apa. Itu lain cerita. Cerita hantu. Kita dah start macam apa tak kena dengan aku ni, apa tak kena dengan aku. Berapa lama dulu? How long ago was this? Berapa tahun? Zulin start sakit 2014. Okay, quite a while. Sampai sekarang masih Dah 10 tahun lah. Dia come and go lah. So masa you sakit this thing, is that bila you dah berapa banyak kali dah experience benda-benda masa you sakit? Atau dia lagi mudah. Dia lagi macam mudah. ada ruang untuk. Sebab tu Zulin kata Zulin pergi mana-mana, Zulin senang detect. Dia kalau orang yang pernah sakit, dia akan cepat detect. Tapi Zulin kuat semangat lah. Terpaksa kuat. Terpaksa kuat. kau tak kuat? Yang ada paling takut lah, Zulin rasa macam takutnya Zulin pergi shoot cerita hantu. Itu first and last dah. Zulin tak buat dah. Lantak pun nak bayar aku 1 juta pun aku tak ambil cerita hantu. No way. That means that must have been a really bad experience. Sangat. Zulin pergi ke Kuala Selangor shoot cerita hantu. Scene tu pukul berapa pagi pula. Okay, so Zulin dengan PA lah. So kita orang balik. Habis shoot tu kita orang balik. Satu kampung tu blackout. Oh wow. Blackout guys, tak nampak apa. Hai, time ni kau nak blackout. Faham tak? Macam tak ada Tiba-tiba, orang pun. Kenapa kampung ni blackout? So kita orang jalan sesat sampai jalan tu hutan je semua. Tak ada satu pun kereta. Seram. Tapi you dengan crew lah atau just your Dengan PA. Sorry, dia PA. on dia nak balik.
Dua-dua Jadi dia. Zulin macam dah segala doa dah baca. Bila kita dah doa ternampak ada satu warung buka lampu lah. Dia tengah tengok TV dan tu pakcik tua. Berhenti tanya dia jap. Jalan nak balik KL ni ke mana? Buat bodoh je, ingat dia dah kena rasuk dah. Pergilah tanya. Dia buat bodoh je, dia jalan je. Lepas tu dia marah. Kau gila ke Zulin nak tanya? Ni your PA. Kampung ni blackout. Pakcik tu ada elektrik elok je. Kau suruh aku tanya dia. She's not wrong. Betul. Kita Actually- cakap dia PA tu. Kata macam betul juga lampu jalan tak boleh on. Pakcik ada TV. Toilet tengok TV kat situ. Tiba-tiba Pakcik tu ketul tu je kat warung tu. Oh, that's strange. Oh, that's Yeah. Lepas tu ada mana golek. Golek. Ni wallahi ta'ala Zan tak tipu Golek? Ada golek kat depan. Dia kata kau nampak? Macam shit. Nampak. Wait, golek Apa yang golek? Tak tahu sampai sekarang kita tak tahu apa benda yang bergolek warna merah. Warna- Tu. Oh my god. Ni lillahi ta'ala depan mata. We believe you. Dah lillahi ta'ala. Kau tak percaya aku tak tahu lah. We believe you. Tapi Macam mana lain? Tidak. dia tergolek dekat depan. So kita orang macam Gila. terpandang. Kau nampak? Oh, that's so Nampak. weird. Dia macam tak kelakar langsung. Lepas tu tahu tak Zulin kan baru balik je cerita hantu tu. Ya. Zulin ni ada efek darah-darah. So benda tu tak boleh hilang sangat. Oh. Nampak tak? Zulin ni dalam keadaan yang sangat scary. Oh. Kau Okay, faham okay. tak efek darah tu masih ada lagi sikit-sikit. You're playing the part lah. Dia pun yang memandu tu pun macam takut yang tengok muka aku. Oh, Zulin pun patutlah. takut nak tengok dia sendiri. Kita orang dah menggigit. Ya Allah tolonglah kita orang. Ya Allah tolonglah kita orang. Bawa laju gila. Zoom ada seekor lembu besar gila melintas. So kita orang macam nak teraksiden. Oh. Betul-betul depan Night Castle lah dekat Perak tu apa nama? Kelly's Castle. Night Castle tu bukan parti ke Zulin? Tak ajak naik castle. Kelly Castle. Yeah. Kelly. Betul-betul depan tu. Yeah. Wow. So kita orang macam kenapa kita orang boleh pergi kat sini? Kita nak balik KL. Dia pusing tak tahu pusing. Faham tak dia pusing kat hutan tu sampai jalan ke situ. Wow, that's crazy. Tak faham dia boleh jalan ke situ sebab kita orang memang lalu hutan tak ada jalan lampu Itulah dah. benda tu duk apa ni? Misdirecting you guys. Betul. You know? Lepas tu minyak dah habis. Itu lagi lah. Kena patah balik tanya pakcik tu lah. Tak memang tak ada orang. So kita orang man. jalan, dia baca doa. Sampailah kita jumpa jalan ada signboard jalan ke KL. Oh, okay. So masa tu memang sesat lah kan? Memang betul-betul sesat. Cuma masa jalan yang dia tunjuk jalan ke KL tu ada satu motor Right. ikut depan. Kita ikut dia je sampai keluar jalan highway. Itulah penyelamatnya. Tapi you masih ikut dia, you tak kenal lah, dia tak stop apa-apa lah. Tak ada jalan je, kita berjalan je ikut dia sebab ada lampu kan. Kita rasa macam Safe. penyelamat. Kita berhenti kat ANR, memang menang-menang, kita seduh-seduh. Kita mencuci darah tu sampai orang pelik. Kenapa dia ni? So itu pengalaman yang paling takut seumur hidup. Sebab kita nampak depan mata kan. Dia bukan tak nampak hantu tapi Ada benda golek tu. apa tu? Sampai sekarang tak tahu itu apa. Warna merah. Warna merah yang bergolek. Tergiling ke? Warna merah Warna tapi merah. you tak nampak, you ada nampak dah shape dia macam mana, dia punya It could be is it like macam what is it? orang tergolek-golek ke? Is it macam Merah tau. Sebab dia laju. haiwan ke? Okay, dia laju. Dia macam zup macam tu je. Oh. Dia depan tu. So depan memang tak kereta. boleh cam lah apa benda. Kita tak tahu. Tapi dia merah. dia tergolek tu dalam keadaan tu lah, kita tak tahu. Walaupun dia seekor kucing sedang melakukan. Ekor kucing merah. Kucing merah? tak mungkin kucing, tak mungkin. Red Dia panda. kita tak rasa dia haiwan. Mungkin jin kot. Tak tahu apa. Jin Tak tahu. can be anything. Kita tak tahu apa. Tapi dia mungkin kita pun shoot dekat tempat tu. Dan bukan Zulin je kena ganggu, satu kru production tu Oh, pun kena ya, ya. ganggu. Even kita punya director pun keguguran. Really? Ya. Okay. So bukan Zulin je lah. Tak tahu kena sumpahan apa. Semua orang pun kena ganggu. So Zulin rasa macam Ni production ni baca doa tak sebelum shoot? Dia orang baca doa.
Kita baca Mesti, doa. mesti, ya. Baca Mesti doa. kan. Tapi kalau dia nak ganggu, dia ganggu juga. Ya, betul. Oh, you said like the next to you kan. If dia cerita, oh no. Hati-hati siapa yang seorang-seorang ni kejap lagi. Jangan. Tapi itu salah satulah pengalaman. Tapi yang Zuli ni pengalaman benda-benda mistik daripada kecil. Dulu Zuli ada maid. Maid ni dia membela. Oh ya ke? Dia membela. Jadi kita dapat tahu, kita halau dia lah keluar daripada rumah. Maybe dia bela hantu raya, something like that lah. Dia ada benda-benda dia. How did you guys like macam dapat tahu? Dapat tahu kan. Kita jumpa barang-barang tu lah. Lepas tu mak bapak Zulin kerja tengah malam. Balik tengah malam, kita orang adik-beradik dalam bilik air. Bilik air? Tidur dalam bilik air. Oh, sebab takut lah. Kita orang dari kecil kena dera dengan maid. Oh ya ke? Okay. Dia control kita lah. So pengalamannya memang dari kecil. So, kalau nak cerita mistik-mistik ni daripada kecil, kita dah kita ada pengalaman tu. Ada satu kali tu Abang Zulin dia keluar lambat balik maghrib. So maid tu dah pukul dia. So besoknya ayah tanya, kenapa merah-merah ni kan? Kau gaduh dia kena marah. So Zulin nak bagi tahu yang maid pukul kan. Zulin macam kena cekik. So abang Zulin lepas tu tarik Zulin dekat dalam bilik, dia letak pisau dekat leher Zulin dengan maid tu kat sebelah macam ni. Ya Allah. Dia kata kau bagi tahu siap kau. Sampai sekarang Zulin ingat benda moment tu. Tak mungkin lah kalau dia normal, dia nak buat macam tu kat kita kan. Dia tak normal. Memang tak normal. Dia memang tak normal. Memang tak. Psycho. Kita orang kat dalam bilik air tidur 3 orang. So mak bapak Zulin tak tahu? Dia mungkin dah dipukau ke dah apa tak tahu. Okay. Kita ni didera, kita kena Zulin ni kena ketuk kepala dekat toilet tu macam tu. Dia akan pukul kita orang. Dia pukul pakai penyapu. Dia pukul your parents, so your parents memang tak boleh nampak apa-apa jadi kat mungkin. Lepas tu macam kalau macam cousin datang kan, dia akan tegur ayah Zulin nak pergi dapur. Lepas tu dia nampak ayah baru keluar. Macam tu. Dia faham tak? Hantu orang macam tu lah. So nak dijadikan cerita, kita terpaksa keluar dari rumah tu sebab mak Zulin dah macam Emily Rose Kerasuk. Kena ikat, tahu tak? Yang dia boleh campak semua orang. Dia boleh campak semua orang. Siapa campak semua orang? Mak Zulin. Dia kena rasuk tu. Macam kena dia boleh campak semua orang. So kita kena ikat dia. Emily Rose. Oh my favorite film. Bayangkan Zulin dibesarkan macam tu. So dia macam Zulin berapa umur? 35 Masa tu umur Zulin 9-8 tahun. Quite young, very young. Imagine like daripada umur tu you dah experience something like this kan. Kita pun tak sangka sampai ke tu. Wow. So you guys pindah tempat, tapi macam mana you halau maid you? Okay, nak jadikan cerita, masa tu dia pukul Zulin pakai penyapu. Jiran ada Indian, dia bagi tahu my dad. My dad halau dia dengan penyapu yang sama lah. Halau dia poetic. Amin. Selamat. Tapi kita tak tahu rumah tu, kita tak tahu gangguan tu still ada ke apa, wallahualam. Maid ni dari mana? Dari seberang. Yes. Okay. Faham. Oh my So goodness. kita keluar dari Noted. rumah tu memang sampai sekarang kosong. Kat mana ni? Rumah ni? Kawasan mana? Di area Selayang. Okay. Mana family Selayang? No lah. You je Selayang. Okay. Oh my goodness. Well, I'm glad that you're okay. Yeah. Okay, alhamdulillah. Kita dah psycho ya kan, dengan trauma tu. Tapi alhamdulillah lah, benda tu tak berlaku dengan panjang. Walaupun dia jaga kita daripada kecil sebenarnya. Kalau nak fikir dia jaga kita daripada kecil betul-betul baby tu, kita tak ingat apa yang berlaku. Yang kita ingat masa umur kita 8 tahun 9 tahun masih ingat. Yang kecil-kecil tu kita tak ingat langsung. Jadi apa dia buat kat kita pun kita tak tahu. And that part yang you cakap tu masa ni masuk memang dalam betul naik bulu. yang pisau tu lepas tu yang make yang muka macam tu. Waktu Zulin kalau macam mimpi benda-benda yang tak elok tu, kadang-kadang sampai dah
terbiasa kan. Kita macam aku mimpi lagi. Aku mimpi lagi. Tak biasa. Sekarang bila you mimpi macam tu, how do you deal with it? Like how do you Okay, dia sebenarnya benda-benda ni ada simptom. Lepas mungkin kesan lepas tu kita jadi anxiety, betul tak? Dia ada panggil apa, after effect, something like that lah. Yeah, it's a PTSD kind of thing. Anxiety, panic attack, benda tu akan kacau kita lah. So husband ni dia mungkin dia dah memahami kita kan. Jadi dia tahu nak control. Kalau tidak Zulin akan sesat nafas, akan shaking. So kita tahu benda tu tak okay. So kita dapat detect. Lepas kita kadang-kadang rasa macam tolonglah aku. Ada tak siapa-siapa boleh tolong aku? Tolonglah aku. Macam tu. Tolonglah. So kita dah try macam-macam juga cara kan. Kita tak rasa macam nak kongsi lebih sebab kita tak tahu memang kita tak boleh nak tuduh apa-apa pun. Maybe dia mengikut kita ke, kita pun syuting balik pukul berapa lewat kan. So kita husnuzan je lah. Mungkin Zulin ni orang yang senang kot, di mana-mana senang je kena ganggu. Cuma bila dia tak okey tu yang problem. You pernah dengar tak satu ni, this one term, kita ada guest another guest before kan, that dia cerita dia cakap pasal saka baka. You pernah dengar tak saka baka? Saka baka. Dia cakap it's like the saka and a baka. Okay. His story is basically everybody apparently ada saka. Faham. Tapi it's up to your baka that allows the saka to come out. So maknanya kalau semangat lemah, kuat tak kuat, the saka akan keluar. Kalau semangat tu kuat, the baka ada. So I found that very interesting. Like maybe kita semua ada this thing, tapi we have to just keep on being smart. Kuat. Zulin punya mimpi dia bukan mimpi yang biasa tau. Dia yang kat telinga kita. Tak kau dia. Oh Jangan ya Al-Qatar. Aduh, ni macam nak tidur ni. Patutlah Zulin pelakon terbaik ni sebab dia ada pengalaman dari kecil. Oh, dude. Kita dah mengalaminya. Jadi benda tu dia tak kelakar kalau kita tengah tidur ada bunyi tu. Yang kelakar tu tak kelakar. Itu memang tak kelakar kan. Oh my goodness. Tak apa, I'm lucky I have isteri malam ni, so I go back to my wife. Cuba play balik yang tadi tu. Jangan. Hey, how? Janganlah. Dia sebelah you. Sebelah you. Oh my god. Okay, well, alright. maybe actually Zulin, maybe kalau you okay, maybe to wrap it up, maybe you can tell us one of your dreams. What do you think? Like ada like dreaming about these things yang, atau I don't know, your face sekarang ni tengah macam nak cerita ke tak nak? She's thinking. Mimpi tu. Kau tak nak tak apa, I boleh tidur ni, tak apa. Selalunya Zulin akan dapat mimpi yang memberi petanda apa-apa yang tak baik berlaku. Oh, okay. I don't know, mimpi yang like ada orang nak attack I dan I dapat mimpi tu dulu. Oh, that's macam protection. What's it called? Premonition. Premonition, yeah. Mungkin Sort of. Wow. dia kita dapat mimpi tu. So gangguan-gangguan tu akan datang selepas tu lah. So kita dah tahu dah kalau aku mimpi ni ada lah ni. Memang dia ada lah. Wow, it's like a warning kan? Tak tahu, kita tak nak sebab saya memang kalau cakap pasal saka saya memang menolak. Saya tak pernah menerima apa-apa saka ataupun kita pernah family kita pernah ada history pasal saka, kita tak pernah tahu. Untuk I dapat saka tu pun I macam I jauh gila kot. I anak nombor 2, cucu nombor berapa ni tak tahu. Faham tak? Is it macam tu lah yang dia? Ya, dia ada anak sulung ke apa ke. I macam bukan kategori tu. Tak ada, orang kata tak ada ciri-ciri yang akan dapat saka. Right. Tak tahu. Tapi mungkin macam I cakap tadi, kita punya lifestyle, kita pun keluar malam balik pukul berapa, kerja, pergi mata-kata, jumpa orang macam-macam. Ain pun boleh buat kita sakit, apa-apa saja, macam-macam. Jadi itu adalah pengalaman lah. Apa yang Zuli boleh kongsi, yang Zuli mungkin boleh share dengan siapa-siapa yang pengalaman macam ni. Kalau kita nak berubat, kita jangan
sebarang-sebarangan. Okay, pastikan yang kita dijauhkan daripada syirik. Okay, itu yang pertama. Kita tak boleh berubat tu kita percaya yang kau sembuhkan aku. Tu ustaz tu power gila. Aku pergi berubat ustaz tu power gila, aku tersembuh. Tu tak boleh jadi syirik. Jadi sepanjang Zulin jumpa ustaz ni, ada satu ustaz ni yang Zulin rasa macam apa dia cakap betul. Ustaz bukan doktor. Kau sakit kau pergi jumpa dia, lepas tu balik. Okay. So apa yang kau kena buat adalah cara untuk kita sembuh. Kita sembuhkan diri kita sendiri. Kita adalah orang yang teranaya. Doa-doa orang teranaya itu doa-doa yang insya-Allah Allah makbulkan. Jadi kenapa kita suruh ustaz doa? Kita doa. Kita kena hafal cara untuk protect ayat kursi. Betul. Al-Fatihah, Tipikul yang paling basic tu pun dah boleh protect insya-Allah. Yang penting keyakinan kita pada Allah SWT. Amin. Jadi dengan tu, itulah Zulin cakap, pengalaman tu macam-macam orang Zulin jumpa. Alhamdulillah, dalam banyak-banyak orang tu Zulin dah jumpa jalan yang paling Zulin rasa inilah dia. Cara untuk aku kuat, untuk aku teruskan kehidupan. Kita yakin Allah akan lindung kita. Mic drop. Tu nasihat Zulin. La haula wala quwwata illa billah. Wow. Amin. So like from that scary to Lega. lega hati sikit. Hati senang, hati dah sejuk dah. So yeah, but InsyaAllah, so insyaAllah. kalau you guys out there have any similar stories Yes. to Zulin, visit her IG. We'll put it up right next to her. Yeah. Korang tak seorang, so Kak Zulin has experienced that. Dia faham. But Zulin, thank you very much. Terima Thank kasih you juga. banyak Thanks datang banyak, sini Zulin. and sharing your stories. It was very eye-opening. We are so honoured lah to have you. Yeah, thank you so much. Thank you juga. You Cuma know. jangan terbawa-bawa ya. InsyaAllah. Ni pengalaman je, pengalaman je. betul, Kita betul, bukan betul. nak menakut-nakutkan orang. Tak, Tapi it's macam help. Zulin cakap, message dia ada kat ujung sekali. Kita dengar sampai habis. Yeah, and it's also is niat dia, betul kan? Betul. Kalau niat baik, InsyaAllah. Yeah, everything will be. kita nak tolong orang. So this is the way to go. So thank you very much again. Thank you. We wish you the best in your future works. You know, Yes. inshallah, you become even more successful in everything you do. Amin, amin. Semoga kita sentiasa dalam lindungan Allah SWT. Amin. Ya Allah. Amin. So guys, thank you for joining us in this very special episode with a very special guest, Zulin. Hope you enjoyed Yep. her many blessings and her, advice. Amazing storytelling. Yes. And before we wrap up, don't forget you gotta subscribe, comment, and like and share. Other than that, thanks again for joining us. My name is Fyril, And I'm Mo. and this is, Zulin Aziz. and we'll see you guys again on another The episode of Night Bulu Tales.